Menin pi ong ban late party menta pa de tuan par bat ki bat ki chat mo. Ah. Pi mot kin zero yang ah. Pi mot ba. Late school tang pi nga tang late school. Sen ai ni hab jong ni ta. English talking something something. I know everything. Kong beli kem ai highlight biang dia senyum lak jarong jom pi dia. Tak ada even ai kan ai mo. Ha ai si ban man di kum ne. Ti no ken. An selit pai ai. Ta lak yak kuan. Ai have oi. Pi ta da lak dip sini mo. Ha ta beli. Da ko ngo seneng ki bala hair dangge je ke ki bagi ong. Nomor page ya, page tang yang ngaru, ngalong kumno mentah. Oh, itu apa kong? Pidai banyak dan buram dan akuat. Ta. Kong, si ay ukong udan, kami iti ngana domennya. Tiap kenyap, menini ong ban le jing le, tambai kamuan yung ra. Dan bok hi bapi wan pi menemit, nri tiang lak temang maru maruwe. Pet sehat, tang kandu kesa jonga. Pet tang usam lah jonga ru. Aku por bangun tang usam lah. Unang pa ban kro, bat ten lejan yang haduk bangan i tenat ru. Mentah pede. Piru kenyap, pidei ban terlihat di sini. Bat wan bani apa ya ka? Bakal away jong pi, kan long kapa pernah. Oh itu kongkong, kan sengap ya kejeng sini jong pi. Dayat dan buram dan aku armo hep. Oh itu kongkong. Wadju bi tan ri kena karong pong pertai. Bat wadju yang ngai tan hiro ya kijing pen biat ki wei. Hata. Tang ba kong kong. Dan wei ubri am buan ya jan ya. I biang hi ngai de ubri wa bha hi tang ba long. Te hi kong ba ama pi mo ngam de ra ban ya song shet nga ban pen ban ya bha shwa. Pi ong kum no ne kong kong. Kadai hab kata hab ban pet bunya apa teh ya kencing diet nih kencing wat yuk beriuk. Tak ken ngarung aku minta sabang ada kun kado ngampu abangan besok si ikan kesam nih ya ini ipa nih ya piru. Oh pilih pidang kena arut dah minta. Dapat bunya shua kadang pun kapur ya pi. Oh dah kongkong. Lagu di ahau kedam, uch, fiki banyo, di suvido, iki wado, diki levi lu, na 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 na. Lalu senam senam, MP kajadu, kau anjing api mangkutayu, let, tai, La-la-la-la-la In-a-la-la-di-ha-wak-dam Pi-gi-va-yo Di-gi-su-vi-do I-gi-va-do Di-gi-li-vi-blo Nanda-bu-ay-sa-mwa-lam-zi-u Eh? Arre! I-hap-ro-wan-shin-e-ma Hot-ken-kong Beli-kum-ni-ja-i-fi-kum-ni-a M-li-li-ra Beli-kum Beli pi lah jawab sini ni tu kili kum bapi bala ngadang suan dang menin pi kili yang aku tu bengal aja lah sudah yo atau yo. Wan dan kam setai bat kiper lak tak kenal. Pi dah lak balat mah syukum ni bet. Ma pa bet deh beli belas si bela. Tang hiung perung pa lawan tim yang ah. Beli bet syukum dia bet kum ni. Jadi itu pendi itu pa ya pa di tengah lejang. Beli kong pidi kat dia kat dia tang ban yang ialah dia rupim nak syuk. Piong nak yang syuk. Ai bruli. Nadu nak patah sudu sini yang kadang. Poi bet nya beru meroi piong nak yang syuk. Tas kau tahu empat nak piang ah. Empat. Nak yang syuk. Eh am ngam ong ri pi bangan bat renga syuk ong kenya pi ba penduna nak kenya kenya kajinti. Beli hap tengah dia orang apa nak pi hap. Tangan dia orang pantin apa ya? Wana kepi orang pan ra. Mau kami? Tapi ihap bener-bener dangwat lah. Komen te, I dislike you. If
you command me not, I dislike you. If you don't command me that I like you, help. De pitrim pomo piben kan pareng menta. Tang ba la tre katute la de hi be pinang. Ah. Pimut kan zero ya nga. Pimut ba. Let's call tang pi nga tang let's call. Sei ni hab jong ita. English talking something something. I know everything. Kepa, to se kepa. Piro ni, kele drum la siyang. Help Piro wajibun buat tanre ila lo memory te menta. Lo memory kat se epi kongkong. Peka tujing nang keren pareng. Tu keren biang kongkong ke ike ide pitang nang. Memory? Memory card is in my brain. Biang kumna? Pesengau syu. Nga thai, banyak keren bisiam ya pei nai. Lek ya saik nyentuh ketiar siyang, khop-khop man. Kan pareng, kan pareng. Thak man. Piro hap ki. Lek saik nyentuh ketiar stay. Is the saik ketiar, is the washing kerega. Lek jam. Kamai. Pat, derzim nga na. Yo. Ur man na. Pai na. Pai. Zat untuk mengelot. Skor dan baik kena. Bisa itu. Jual mana kepa pintai. Bebas se. Lok rukum kena ya tak. Nipah lebih pak bam dan bam tay. Ayah. Dia rasa saya bersibut mati ini sausan pelai sini. Apa itu kejat lagi? Dan sini syu. Jam. Sini dan syu. Ya, bi. Pelai sini bisa. Pai di Jakarta tak ke? Di sini itu 1000 kilo. Uff, saya di lu mesti senyap. Kepa, beli dia dok kan dengan dia. Menin pi ong balik parti, mentap ada tuan par berkiti berkecat mo. Tela parti je lah diem te. Par berkiti berkecat te. Kami itu semro lah apa itu nesta. Kiam pay rahet haba, kiki hadu kan dengan dia. Sendi. Tanya kalau ti semkin rupim yu isu. Yu i, pai pa i te. Balik pilih yang aku untuk menelah. Jinsya, belum dah balik om tu yang kemajung ihap. Ihap, idang rip teh, idang gankam pantai jaka lenti ke babaha. Pipat deh, tuan pun iya pembantah ke lenti ke babah sendiri. Lek tong tu rak tut. Lek aku nak pada itu roba jejai bata. Mengelak iya iki hap, kentami piro. Abril, baik-baik cahaya, musibun. Bun. Lek iya, dia lepas lek iya itu. Telek aku nak. Idan yang jing snow. Snow iyo. Senyap. Keren pasti ada. Nampai keren tu mau betul tu siapa eh? Untuk semua tu. Dah penci orang telan apa? Pasti ada lah gay. Penduna nak siapa? Wajulia kumnya. Penci penduna kapan bisa napa nak kumna na? Nyapa dan pesanga. Ush. Nyatuh pepimpan yang tambah. Tapi itu kerja apa? Aneh. Kilit dia nak ki, tanya kena tepi deh. Ya pei ini kita akan bawa nak ki. Ya pei ini? Ya pei senapa kerana apa? Keselang dah baik-baik. Kamar dah baik-baik. Itu lupa dia yang. Wah, lelit dia awak. Boleh pula pakai lajin dia nak. Cetai. Dengar pedang bu air ru dan tip aja jeng tiak. Mepa apa? Pangat pem tip tengah jeng tiak ru. Taruh ya pe ini. Dia apa?